Hampir setiap hari kita melihat cermin untuk berdandan. Imej yang kita lihat di dalam cermin itu merupakan aplikasi kepada suatu fenomena fizik yang akan kita pelajari pada sesi kali ini. Fenomena tersebut ialah fenomena pantulan. Untuk mengkaji hukum pantulan, kita akan jadikan cermin satah sebagai contoh. Ketika berlaku pantulan cahaya pada cermin satah, ada tiga garisan penting yang anda perlu fahami. Garisan sinar tuju, garis normal dan garis sinar pantulan. Antara sinar tuju dan garis normal, kita ada sudut yang dipanggil sudut tuju I. Antara sinar pantulan dan garis normal pula, kita ada sudut pantulan R. Hukum pantulan menyatakan sudut tuju I sama dengan sudut pantulan R. Manakala, sinar tuju, sinar pantulan dan garis normal harus berada pada satah yang sama. Sekarang, mari kita belajar teknik melukis imej yang terbentuk oleh cermin satah. Anda perlu ikut langkah-langkah berikut. Langkah 1. Ambil pembaris dan ukur jarak antara objek dan cermin. Langkah 2. Dengan menggunakan jarak yang sama tadi, kita lukis imej selari dengan objek di dalam cermin. Pastikan saiznya sama. Langkah 3. Buat garisan bermula di atas imej dan sambungkan ke mata pemerhati. Lukis garisan putus-putus di dalam cermin dan garisan lurus di bahagian hadapan cermin. Langkah 4. Akhir sekali, buat garisan untuk sambungkan titik pada cermin dengan objek. Ini adalah ciri-ciri imej yang terhasil oleh cermin satah. 1. Saiz imejnya sama dengan saiz objek. 2. Jarak objek sama dengan jarak imej. 3. Agak-agak ketika sikat rambut depan cermin, adakah imej kita terbalik? Sudah tentu ianya tegak, kan? Jadi ciri yang ketiga ialah tegak. 4. Ciri yang keempat ia dipanggil maya. Imej yang maya adalah imej yang tidak dapat terbentuk di atas skrin. 5. Akhir sekali, imej ini mempunyai ciri yang dipanggil songsang sisi. Cuba berdiri depan cermin dan angkat tangan kiri. Cuba lihat imej kamu. Ia sedang mengangkat tangan kanan. Ini yang dimaksudkan dengan songsang sisi. Sekarang mari kita kaji bagaimana imej akan terbentuk pada cermin-cermin yang melengkung. Semua cermin melengkung tergolong dalam dua jenis, cermin cekung dan cermin cembung. Ini adalah bentuk cermin cekung. Permukaan memantul terletak pada permukaan dalam sfera. Dan ini pula bentuk cermin cembung. Permukaan memantul terletak pada permukaan luar sfera. Mari kita lihat ciri-ciri serta mengenali titik-titik penting pada cermin cekung. 1. Pusat kelengkungan C. Asalnya cermin ini umpama sebuah bulatan dan titik C ini adalah pusatnya. 2. Garis horizontal ini kita gelar paksi utama. Panjang daripada titik ini ke kutub cermin P dipanggil panjang fokus. Apabila sinar cahaya yang selari menuju suatu cermin cekung, ia akan dipantulkan menuju pada titik yang sama. Titik ini dipanggil titik fokus utama. Jarak CP dikenali sebagai jejari R, yang mana panjang R sama dengan 2 kali F, 2F. Sekarang mari kita belajar ciri-ciri gambar rajah sinar pantulan pada sebuah cermin cekung. Rajah sinar 1. Apabila sinar tuju datang selari dengan paksi utama, ia akan dipantulkan melalui titik fokus F. Rajah sinar 2. Apabila sinar tuju datang melalui titik F pula, ia akan dipantulkan secara selari dengan garisan paksi utama. Rajah sinar 3. Apabila sinar tuju datang melalui titik C pula, ia akan dipantulkan semula pada garisan yang sama dengan laluan asalnya.
Mari pula kita belajar cara-cara melukis imej yang terbentuk pada sebuah cermin cekung. Anda hanya perlu melukis dua daripada tiga rajah sinar tersebut untuk menunjukkan kedudukan imej pada cermin cekung. Ambil pensel dan kertas dan ikut arahan saya. Lukis situasi berikut di mana objek terletak melebihi titik C atau pada jarak objek U lebih besar daripada 2F. Bermula daripada objek, lukiskan semula rajah sinar 1 yang telah kita pelajari sebentar tadi. Kemudian, kita lukis pula rajah sinar yang kedua seperti berikut. Anda nampak tak sekarang kedua-dua sinar pantulan ini bersilang pada titik berikut? Maka pada titik persilangan ini, kita akan lukis imej objek tersebut seperti berikut. 1. Lihat saiznya. Ia semakin mengecil. 2. Imej ini juga berada dalam kedudukan songsang. 3. Imej yang songsang ini juga mempunyai ciri lain yang dipanggil imej nyata. Jadi, ciri-ciri imej yang terbentuk pada kedudukan U lebih besar dari 2F adalah mengecil, songsang dan nyata. Kalau anda perasan, Dr. Gigi ada menggunakan sejenis cermin kecil. Sebenarnya, cermin itu adalah jenis cermin cekung. Dr. Gigi menggunakannya untuk membesarkan imej yang terbentuk. Sekarang, mari kita belajar melukis imej yang terbentuk daripada cermin tersebut. Gigi kita sebenarnya bertindak sebagai objek. Mula-mula, kita akan lukis dulu rajah sinar 1. Kemudian, kita lukis rajah sinar 3 pula yang melalui titik C. Sekarang, kalau kita tengok betul-betul, tiada titik persilangan antara garis pantulan di hadapan cermin. Untuk kes sebegini, kita akan sambung garisan pantulan dengan menggunakan garis putus-putus ke dalam cermin. Kemudian, kita cari titik persilangan untuk garis putus-putus tersebut. Pada titik persilangan ini, kita akan lukiskan imejnya. Tengok saiznya. Ia semakin besar. Ia juga tegak. Setiap imej yang tegak, ia juga adalah maya. Maka, boleh kita simpulkan bahawa ciri-ciri imej tersebut ialah membesar, tegak dan maya. Rajah menunjukkan objek terletak di hadapan sebuah cermin cekung. Titik C adalah pusat kelengkungan cermin tersebut. Pada rajah ini, labelkan dengan huruf F lokasi titik fokus cermin tersebut. Jawapan, panjang titik C daripada cermin ialah 20 cm. Maka jarak titik fokus adalah separuh daripada 20 cm, iaitu pada kedudukan 10 cm. Tips, para pelajar sering keliru dengan kedudukan titik C dan F untuk cermin cekung dan cermin cembung. Bagi cermin cekung, titik C dan F berada di hadapan cermin. Manakala bagi cermin cembung, titik C dan F berada di belakang cermin tersebut. Dan sekarang kita imbas kembali apa yang kita dah pelajari setakat ini. Hukum pantulan menyatakan sudut tuju sama dengan sudut pantulan. Kita telah pelajari teknik melukis imej pada cermin satah. Antara ciri-ciri imej yang terbentuk pada cermin satah ialah saiz imejnya sama dengan saiz objek. Jarak objek sama dengan jarak imej. Tegak, maya, songsang sisi. Kita juga telah melukis tiga rajah sinar untuk cermin cekung. Lebih banyak anda berlatih melukis, lebih mahir anda dengan topik ini. Sekian saja dari saya, Nadia. Jumpa lagi dalam sesi yang lain.